Dalam pada itu, kira-kira RM82 juta diperuntukkan kerajaan Johor sepanjang 2012 hingga 2015 bagi meningkatkan dan menambah baik kemudahan jalan kampung di seluruh negeri itu. Ia membabitkan pelebaran dan penambahbaikan jalan daripada 3.5 meter kepada 4.5 meter di sepanjang 851.36 kilometer jalan-jalan kampung. Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Negeri Johor, Datuk Insinyur Hasni Mohamad berkata, daripada jumlah itu, RM35.5 juta diperuntukkan kepada daerah Batu Pahat untuk pelebaran jalan sepanjang 337.64 km. Pontian pula 120.59 km jarak jalan yang dilebarkan sepanjang 2012 hingga 2015 membabitkan peruntukan kira-kira RM20 juta. Bagi tahun 2016, kerajaan negeri menyediakan peruntukan sebanyak RM25.5 juta untuk pelebaran jalan, manakala RM17.4 juta bagi pelebaran dan menurap semula. Untuk tahun 2016 ini, kerajaan negeri akan menambah lagi peruntukan sehingga hari ini kita telah pun menerima permohonan daripada daerah-daerah di seluruh negeri Johor yang melibatkan pelebaran sepanjang 357 km untuk tahun 2016 ni, dan kita berhasrat untuk menyiapkan kerja-kerja ini dan kerajaan negeri akan menyediakan peruntukan yang secukupnya. Johor mempunyai 6,700 km jalan kampung dengan 2,700 daripadanya diselenggara oleh pejabat daerah, manakala bakinya oleh Infra Desa Johor. Datuk Insinyur Hasni ditemui RTM selepas persidangan Dewan Undangan Negeri ke-13 di Iskandar Puteri, Johor.